Okay, sekejap Ayuh, dah dapat dah link tu Saya nak hantar dekat chat sekejap Ah, tak ada chat. Okay. Okay بسم <tuh> <tuh> الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Alhamdulillah sumulhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita rafakkan kepada Allah SWT kerana pada petang ini buat julung kalinya bersama dengan Akademi Tadabbur Malaysia kita membedah satu buku insya-Allah seperti yang diberikan taklifan kepada kami buku yang dinamakan dengan 26 Muafakat Umar. Dan Alhamdulillah, Akademi Tadabur Malaysia ni satu akademi yang sangat baik. Masya Allah, saya tengok Facebooknya memang aktif dengan pelbagai program ilmiah. Dan saya rasa sedikit rendah diri sebenarnya. Dan sebab tengok Masya Allah, satizahnya orang-orang alim, orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh, orang-orang yang dekat dengan Allah SWT dan tiba-tiba terselit eh saya insan yang lemah lah kita kira kan apa dengan Allah Taala ni hubungannya jauh kan zikirnya kurang baca Qurannya kurang eh tapi dihubungi oleh pihak Akademi untuk berkongsi sedikit bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan yang yang dirahmati Allah Subhanahuwataala sekalian dan saya kira pada petang ni kiranya lebih kepada pembentangan murid kepada guru lah ni. Eh, terima kasih kepada Ustaz Yusuf Arba'in eh, kerana sudi memberikan sedikit a, ruang a, kepada kami untuk a, berkongsi Insya Allah. Dan buku yang kami akan gunakan adalah buku yang diterbitkan oleh a, Telaga Biru. Eh, buku Telaga Biru, eh, 26 Mawafak Omar, diterbitkan pada tahun 2018. Eh, diterbitkan pada tahun 2018 dah tiga tahun dah. Ha, tiga tahun dah. Dan hari ini sesi yang pertama ni saya tak cadang untuk kita ha, pergi dengan lebih lanjut. Ha, cuma hari ini petang ni saya lebih kepada pengenalan terlebih dahulu. Ha, sebelum daripada kita pergi kepada topik-topik yang lebih khusus ha, berkenaan dengan Muafak Omar. Dan Cerita ha, kita tentang... Cerita tentang, ha, tentang Muafakat Omar ni, ha, tuan-tuan dan puan-puan ha, yang dirahmati Allah SWT sekalian, Uh, sebenarnya buku ni saya sebutkan dahulu bahawa saya ni bukannya bidang uh, sirah bukannya bidang hadis. Uh, saya ni ijazah dulu bidang fi usul. Uh, bidang fi usul uh, dan uh, di peringkat master di bidang uh, pendidikan Islam. Uh, dan sekarang saya berada di peringkat uh, PhD juga dalam bidang pendidikan Islam. Dan bila cerita tentang Muafak Omar ni dia lebih banyak tentang tentang penafsiran Quran, tafsir Quran dan juga dia lebih kepada takhrij hadis, meneroka hadis-hadis dan sebagainya dan ilmu-ilmu yang berkaitan dengannya. Cuma ilmu itu dia lebih kepada minat saya lah, lebih kepada minat saya dan bila jumpa macam mana boleh tercetusnya nak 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 susun buku ni sebenarnya saya adalah seorang Uh, penulis uh, buku teks uh, pendidikan Islam KSSM yang digunakan pakai di kurikulum standard uh, sekolah menengah di seluruh Malaysia sekarang uh, dan salah satu topik yang saya buat ketika tu masa tu tak silap saya tahun 2016 uh, adalah tajuk sirah uh, berkenaan dengan tokoh Ar-Rashidin dan uh, ketika tu nak dijadikan cerita uh, pada satu malam tu uh, kami membedah kisah Omar uh, membedah kisah Omar dan bila berdah kisah Omar ni, salah satu manakib yang kita sebut ataupun fadilat yang kita sebut yang kelebihan yang ada pada Omar adalah uh, muhafakot. Uh, dan muafakot ni bukan pada Omar je sebenarnya. Eh. Dia ada pada beberapa orang sahabat yang lain juga. Eh, selain daripada Omar. Uh, cumanya yang menonjolnya itu ada pada Omar. Eh, jadi pada malam tu bila sebutkan tentang uh, manakib ataupun kelebihan yang ada pada Omar, salah satunya adalah muafakot Apa dia muafakot nanti kita ceritakan. Okay, bila cerita tentang muafakot tu, Ditanya oleh ah, pengurusi panel ah, peningkatan mutu tu Dia kata berapa muafak Omar ah, Situ yang jadi cetusan awalnya kepada penyusunan buku ini ah, Ketika tu pada tahun 2016 Dan ketika itulah kita kami bedah Masa tu saya bersama dengan Dr. Syafiq Osman ah, Dan juga Ustaz Rijaludin Yahya eh. Dr. Yusuf belum masuk lagi ketika tu ah, Dalam projek ni eh, Masa tu kami bertiga lah ah, Membedah ah, tarikh khulafat eh, karangan Imam Musyuti dan kita cuba susun dengan beberapa kita buat comparison bersama dengan beberapa orang uh, penulis kitab yang lain eh, berkenaan dengan topik muafakat ini dan akhirnya kita dapat 26 muafakat Omar uh, yang kita dapat tengok hasilnya pada pada hari ini dan Sebelum kita bincang tentang muafakat Omar, uh, saya suka terlebih dahulu kita nak ceritakan terlebih dahulu tentang siapa di Omar. Kan siapa di Omar? Kita biasa dengan Omar. Kan kita biasa dengan Omar. Maka Umar ni kita namakan beliau adalah uh, Amirul Mukminin. Saya paparkan uh, bersama dengan tuan-tuan uh, pada petang ni uh, adalah manuskrip sebelum masuk layout. Uh, sebab saya duk cari yang layout punya tu tak jumpa pula. Ya, tapi ini yang manuskrip yang, yang yang kami hantar kepada Telaga Biru sebelum daripada diterbitkan. Uh, dan kiranya isinya lebih kurang lah. Uh, saya boleh paparkan lah daripada tidak ada apa-apa langsung kan. Jadi siapa di Umar? ini kita nak cerita pada petang ni insya-Allah. dan Umar ni adalah Amirul Mukminin. Eh Amirul Mukminin, eh Amirul Mukminin ni kenapa? Kerana ketika tu apabila dilantik Umar eh sebagai khalifah Umar ni ditanya kepada para sahabat. Dia kata Abu Bakar dipanggil sebagai Khalifatul Rasulillah. Kan? Tu Rasulillah. Eh sebab khalifah Khalifah ni adalah pengganti kan pengganti kepada Rasulullah. Eh Khalifatur Rasulillah. Jadi aku ni nak panggil apa? Takkan nak panggil Khalifatul Khalifatul Rasulillah. Kan pengganti kepada pengganti kepada Rasulullah. Kan kalau kata Umar meninggal wafat, Osman pula nak panggil apa? Ha, jadi panjangnya kesan. Kan kesannya jadi panjang kan. Panggilan tu lakop dia ataupun nama jawatan tu akan jadi uh, panjang. Maka dibincangkan antara Umar eh bersama dengan para sahabat. Eh maka ketika tu eh, berkata Al-Mughirah eh, Al-Mughirah eh, bin Syu'bah dia kata wahai Omar dia kata wahai Omar kamu ni adalah amir kan kamu ni adalah ketua amir amir ni ketua kan eh, amir ni adalah ketua dan kami ni adalah mukmin orang yang beriman ha, jadi kamu ni kami namakan sebagai amirul mukminin dan Umar bila dengar cadangan tersebut terus disetuju kan terus disetuju dan akhirnya gelaran itu lekat kepada sesiapa sahaja yang memegang jawatan sebagai khalifah Ya, kan, sesiapa yang memegang khat, jawatan sebagai khalifah digelar ataupun dipanggil dengan panggilan Amirul Mukminin. Kan, jadi Omar adalah eh, orang yang pertama yang diberi gelaran sebagai Amirul Mukminin. Kemudian Osman Ali dan sehinggalah kepada khalifah Umawi eh, khalifah Abbasi dan seterusnya eh, dipanggil dengan gelaran Amirul Mukminin. Dan Omar bin Al Khattab, Omar eh, bin Al Khattab, Al Qurashi, Al Adawi, eh, Al Adawi, eh, Khalifah Al yang kedua selepas salah seorang serta menjadi salah seorang sahabat yang dijanjikan syurga. sebab nama Omar memang disebutkan secara jelas dalam hadis yang kita sebut apa 10 orang sahabat yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW sebagai penghuni syurga. Maka Omar ni disebutkan secara secara jelas. Dan dikatakan oleh Al-Imam Musuyuti dalam kitabnya Tarikh Al-Khulafak menyatakan beberapa biar datang Omar dengan lebih terperinci iaitu katanya Omar bin Al-Khattab bin Nufay bin Abdul Uzzah bin Rihah bin bin Kirat bin bin Rizah bin Adi bin Ka'ab bin Luai eh bin Ka'ab bin Luai eh bin Ghalib kalau kita nak tengok lagi eh dan ibu beliau namanya Hantama binti Hashim eh Hantama binti Hashim bin Al-Mughirah sepupu kepada Abu Jahal mak dia ni sepupu kepada Abu Jahal dan beliau ni dilahirkan pada tahun 13 tahun selepas tahun kenabian eh selepas tahun tahun gajah maksudnya beliau ni umurnya 13 tahun lebih muda daripada Rasul. 13 tahun lebih muda daripada Rasul. Dan disebutkan dalam beberapa kitab Tabaqat eh, bahawa Omar ni dilahirkan 4 tahun selepas daripada Perang Fijar. 4 tahun daripada selepas daripada Perang Fijar. 4 tahun maksudnya kalau katakan masa mula-mula Perang Fijar berlaku Nabi Nabi Muhammad SAW umur lebih kurang dah 15 tahun. Kan, Perang Fijar dia berlaku dalam 4 tahun. kan Dalam 4 tahun. jadi kalau kalau Rasulullah eh, ketika berakhirnya Perang Fijar tu Perang Fijar ni apa eh? Perang Fijar ni perang yang berlaku antara dua kabilah kan yang yang Rasulullah turut terlibat masa tu sebagai seorang pemuda eh, belum sebelum bi'asah qabla bi'asah kan sebelum daripada zaman kenabian lagi kan dan dan perang ni menjadi salah satu apa peristiwa yang signifikan lah kalau dalam sejarah kita kita tarikh kita kita sirah kita boleh jumpa cerita tentang perang Fijar ni jadi perang Fijar 4 tahun selepas berlakunya perang Fijar eh, 13 13 tahun selepas kelahiran Rasulullah SAW dan juga 30 tahun sebelum daripada kenabian. Maksudnya Omar ni ketika Rasulullah SAW menjadi nabi, Omar adalah umurnya adalah 30. Kan? Umurnya adalah 30 tahun. Kan? Umur umur, umur, umur Omar ni eh masa masa nabi menjadi nabi eh buat umur 30 tahun. Dan ketika itu kita tahu bahawa Omar ni dia adalah salah seorang daripada ashabi kunal awalun. eh, antara orang yang awal masuk Islam eh, tak silap saya dalam 40 orang awal eh, masuk Islam dia tak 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 ramailah masa tu yang masuk Islam dan dia menjadi salah seorang yang yang awal masuk Islam walaupun kita tahu bahawa pada awalnya uh, pada awalnya uh, Omar ni adalah uh, Omar ni adalah salah seorang uh, salah seorang yang menentang kuat Islam ada uh, disebutkan sini kan pada tahun ke-6 kenabian eh, ketika berumur 27 tahun Selepas eh, selepas Islamnya 40 orang 11 orang wanita sebelum daripadanya maksudnya lebih kurang gitulah dia lebih kurang dalam 40 50 orang awal Islam tu Umar adalah salah seorang dan beliau meriwayatkan hadis eh sebanyak 539 hadis eh agak-agak banyak jugalah agak banyak juga eh dan yang paling banyak kalau tak silap saya Abu Hurairah kan eh lebih daripada 2000 hadis di eh sama juga dengan Anas bin Malik dan sebagainya beberapa orang sahabat lain yang yang memang masyhur meriwayatkan hadis-hadis yang yang pelbagai daripada Rasulullah eh tapi Umar dia turut terlibat sebagai salah seorang yang meriwayatkan hadis antara hadis yang masyhur yang beliau riwayatkan adalah ayat apa nama Inamal amalu binniat kan innamal amalu binniat eh antara hadis yang masyhur yang menjadi salah satu daripada usul agama kan ha itu hadis yang diriwayatkan oleh Omar bin Al-Khattab dan Omar ni digelar sebagai Al-Faruk nah kita semua tahulah Al-Faruk ni maksudnya pemisah di antara yang hak dengan yang batil dan para ulama bila bincang tentang gelaran Al-Faruk ni mereka bersisi penangan siapa yang memberikan gelaran al faruq kepada Umar ada yang mengatakan bahawa ianya adalah di, gelaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala berdasarkan kepada hadis yang disebutkan dalam riwayat Tirmizi dikatakan oleh Ali bahawa al faruq adalah gelaran yang Allah Taala bagi kepada Umar kan maksudnya hebat uh, Umar ni dan Ibn Sa'ad dalam At-Tabaqah menyebutkan bahawa Al-Faruq ni sebenarnya adalah gelaran yang diberikan oleh Rasulullah Ha, gelaran yang diberikan oleh Rasulullah kepada Umar eh antaranya yang disebutkan seperti mana yang yang dinyatakan dalam hadis innallaha ja'al alhaq 'ala lisani ya Omar wa qalbi. Kan, Yak Allah Taala menciptakan kebenaran eh ha, pada lisan Umar dan juga pada hati Umar. Kan dan juga uh, Ibn Shubbah dalam Tarikh Al-Madinah eh meriwayatkan bahawa uh, Abu Ayyub eh bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi dia kata apa semunya Allah Taala menciptakan kebenaran pada lidah Umar ha, dan juga pada hati Umar ha, dan dia adalah Al-Faruq. Ha tu hadis tu dia adalah al-Faruq, Al eh, bihi bainal haqqi wal batil. Eh, dia telah memisahkan di antara yang hak eh, dengan yang batil. Dan Az-Zuhri mengatakan bahawa dia al-Faruq ni telah diberikan gelaran kepada Umar oleh ahli ahli kitab. Kan, oleh ahli kitab. Ada juga pandangan-pandangan yang yang mengatakan begitu. Dan Al-Bughawi eh mengatakan bahawa al-Faruq adalah satu gelaran yang diberikan oleh Jibril kepada kepada Umar. Tak kisahlah siapa yang bagi. Yang pasti kalau Allah ke yang bagi, kalau Rasulullah ke yang bagi, kalau Jibril ke yang bagi, semuanya adalah orang-orang yang mulia Dan gelaran itu lekat lekat Dan memang memberikan satu indikator Bahawa Omar ni bagaimana orangnya kan, Memang sesuai sangatlah Sebagai orang yang Menjadi pemisah di antara hak Dan juga batin Sebab tu dalam beberapa keadaan Kadang-kadang kita tengok Omar ni Dia sangat tegas Sangat tegas, sangat berani Bahkan dengan Rasulullah pun kadang-kadang tu Dia cuba nak bertegas Beberapa perkara nanti kita akan bincangkan dalam bab uh, muafakat ni insyaAllah bila kita pergi kepada cerita-cerita yang yang lebih detail nanti. Dan Omar juga eh, me, me, disebabkan eh, beliau ni salah seorang daripada Ashabi Kunal Awalun antara yang awal masuk Islam. Eh, beliau masuk Islam sejak daripada berada di Mekah. Eh, maka beliau berhijrah ke Madinah. Kan, eh, salah seorang yang eh, kita namakan sebagai muhajir eh, yang berhijrah daripada Mekah ke Madinah kan eh bila bila berhijrah daripada Mekah ke Madinah tu dan kita tahu kisah bagaimana Umar ni dia mengisytiharkan bahawa dia nak berhijrah dan tidak ada sesiapa yang berani untuk untuk menahan beliau daripada berhijrah dan beliau berhijrah pergi ke Madinah dan apabila mereka, apa Umar ni sampai ke Madinah disebabkan di antaranya yang awalnya maka Umar ni memang sentiasa bersama dengan Rasulullah dalam beberapa peperangan yang berlaku antaranya adalah perang Badar tu sendiri kan eh perang Badar eh perang Uhud perang Khandaq eh Baitul Ridwan Baitul Ridwan ni Baitul Syajarah kan sebelum eh ketika umrah Hudaybiyah sebelum berlakunya fatu Mekah dan juga perang Khaibar berada juga bersama dengan Rasulullah dalam fatu Mekah dan juga perang Hunain eh ini semua antara perang-perang yang besar yang berlaku dalam Islam yang kita namakan sebagai Ghazwah kan Ya, sebab ada beza antara Ghazwah dengan apa Sahroya kan ada ada beza kan jadi Omar ni adalah salah seorang sahabat yang bersama dengan Rasulullah ha jadi kalau kita sebut Badar ahli Badar ni pun dah konfem syurga kan ahli Uhud pun dah konfem syurga ahli Khandaq pun dah konfem syurga baiatur ridwan kan ada satu ayat Quran khusus cerita tentang banyak ridwan ha, radhiyallahu anhum wariduan Allah Taala sebut kan Allah Taala redha kepada mereka yang terlibat dengan banyak ridwan ni dan dan mereka juga redha kepada Allah kan nak menuntut bela atas kematian Osman ketika tu yang dikatakan khabar berita katanya telah dibunuh oleh musyrikin Mekah nah, jadi salah seorang yang bersama dalam baiat Be ridwan itu adalah Umar kan memberikan janji tak asati walaupun tanpa senjata yang lengkap kita akan tuntut bela atas kematian Osman kan jadi baiat ridwan eh perang khaibar eh, dalam fatu Mekah eh, fatu Mekah lagilah satu peristiwa yang sangat signifikan dalam sejarah Islam kan menjadi pemisah eh, sebab orang Arab ni dikatakan Fatum Mekah ni kalau lah kaum dia masuk Islam maka benarlah dia kan ha, kalau orang Arab ni masuk Islam seluruh ha, kalau kalau kaum asal dia ni masuk Islam maka benarlah dia tu nabi kan jadi bila Fatum Mekah tu Mekah tu seluruh penduduk masuk Islam maka terbukti kebenaran Rasulullah maka selepas tu satu jazirah Arab semuanya masuk Islam dan kita boleh tengok hari inilah memang kebanyakan daripada orang Arab itu beragama dengan agama Islam selain itu beliau juga banyak buka wilayah-wilayah di Syam, Iraq dan juga lain-lain dan juga umar ni ada banyak lagi sifat-sifat yang kita boleh bacakan antaranya adalah seorang yang cukup gagah, cukup berani sejak daripada sebelum Islam dan ketika mengisytiharkan perislamannya kepada umum pun sampaikan menyebabkan pihak musyrikin memburunya tapi beliau tak mengalah kan beliau tak mengalah dan beliau berani mempertahankan keislamannya. Kan dia dia memang seorang yang tegas lah, memang seorang yang tegas. Dia mempunyai minda dan juga pemikiran yang juga hebat. Eh? Ada buku-buku khusus. Eh? Selain daripada buat muafakok ni ada orang ada masyayikh yang menyusun kitab-kitab khusus tentang Omar ni. Antaranya menceritakan tentang apa kebijaksanaan kan eh kebijaksanaan Umar ada eh yang, yang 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 fokus kepada itu eh sebab eh, beliau memang mempunyai minda eh, dan juga pemikiran yang cukup hebat sehingga kan antara buktinya adalah apa dia antara buktinya adalah inilah bab muafaqah ni sendiri kan maksudnya bagaimana Allah Taala uh, menyetujui kita kata tapi nanti kita akan ceritakan dari sudut konsep ni bagaimana muafaqah ni dia dia agak satu konsep yang agak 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 sukar sikit, sikit kita kita nak tulis secara ni eh, nak, nak nak jelaskan tu tapi tak apa nanti kita akan ceritakan sikit kan jadi salah satunya adalah inilah kan dalam bab uh, perang badar dalam bab hijab eh, para isteri nabi bagaimana uh, Allah taala turun ayat Quran yang bersamaan ayat Allah tu bersamaan dengan apa yang Omar fikirkan kan ha, memang satu uh, kira macam satu pengesahan lah cok lah kan kita kata kasa, kata kasarnya begitulah cok daripada Allah taala bahawa pandangan Omar ni betul kan ha, nanti nanti kita ceritakan lagi dan juga seorang yang punya ilmu yang sangat tinggi kan sehingga kan Rasulullah SAW eh, pernah menyatakan bahawa baginda bermimpi bermimpi bahawa baginda Rasulullah SAW minum susu kan eh, minum susu dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al Bukhari eh, baginda minum susu kemudian dia dapat melihat eh, Rasulullah SAW dia dapat lihat eh, titisan susu tu mengalir daripada jari dia kan mengalir daripada jari kemudian diserahkan bekas susu tu kepada Omar eh, diserahkan eh, Rasulullah serahkan susu tadi kepada Omar Ah kemudian para sahabat tanya apa takwilan ya Rasulullah? Kenapa takwilan kepada mimpi tu? Lalu kata Rasulullah apa dia ilmu. Maksudnya seolah-olah macam ilmu yang ada pada Rasul ni mengalir kepada Omar kan. Nah sampai tak Rasulullah pun mimpi begitu. Maksudnya eh, mendapat pengiktirafan bahawa ilmunya itu ilmu yang sahih kan, ilmu yang baik, ilmu yang betul eh dan bukannya ilmu yang bukannya ilmu yang batil. Dan juga Omar juga adalah seorang pemimpin yang adil. Eh, kalau kita baca kisah Omar ni begitu banyaklah. Nah, kalau Osman pernah satu cerita, Osman eh, satu satu kisah tu yang uh, apa satu hari yang cukup panas, kan? Satu hari yang cukup panas. Sayup Osman nampak daripada jauh nampak kelibat manusia, kan? Eh, Osman pun cakap daripada Khadam dia, ya Khadam tengok siapa dia tu, kan? Khadam tengok tak tahu siapa dia. Makin dekat makin dekat nampak nampak Omar, eh, nampak nampak Omar. Maka ditanya kepada Omar, wahai Omar nak gimana panas ni? kan duduk rumah duduk rumah waktu panas ni jangan keluarlah kan lalu kata Omar apa dia ada orang susah di ujung sana aku nak pergi bantu kan dan memang memang di belakang bahu Omar ketika tu ada makanan untuk dihantarkan kepada rakyatnya sendiri lalu kata Osman apa dia wahai Omar engkau memang telah membuatkan khalifah selepas engkau lelah kan engkau memang telah membuatkan khalifah selepas daripada mu ni lelah sebab standard piawaian begitu hebatnya Omar sebagai seorang pemimpin yang cukup adil. Dan juga Umar juga adalah seorang pemimpin yang zuhud. Eh? Tidak mengambil haknya daripada Baitul Mal. Eh? Melainkan dan eh? sepasang pakaian pada musim panas serta sejuk. Eh? Seekor unta daripada kenderaan. Eh? Sebagai kenderaan dan juga belanja makan secara sederhana. Yang biasa dimakan oleh eh, rakyat jelata. Ini disebutkan oleh Al-Umari dalam khalifah. Eh? Dan juga uh, Umar ni dia sudut sumbangannya cukup banyak lah. Kalau kita boleh baca dalam kitab-kitab. Kitab-kitab eh? Kitab -kitab tabakot sebagai contoh. Eh? Kitab-kitab uh, sejarah Islam, Khalifah, Khulafah Ar-Rashidi dan sebagainya sebagai contoh memang cukup banyak Antaranya dalam bidang pentadbiran ekonomi, eh, sistem hisbah eh, dari sudut menyebarluaskan eh, berlaku Al-Futuhat eh, cukup banyak pada zaman Umar. Kan Al-Futuhat cukup banyak. Itu eh, yang kita sebutkan di situ. Dalam buku itu pun ada disebutkan eh, membuka banyak wilayah Syam, Iraq dan juga lain-lain. Eh, dan um, apa meliputi wilayah-wilayah Parsi eh, sekitar Iraq dan juga Iran. Eh, dan juga wilayah-wilayah seperti Syam, Damsyik, Hims, eh Jordan eh dan juga eh sampai ke benua-benua Afrika eh seperti Mesir, Iskandariah, Maghribi dan juga tempat-tempat baru yang lain eh seperti di Kufah, Basrah, eh Fustat dan juga yang lain-lain eh -lain, juga diasaskan oleh eh pada zaman beliau dan beliau juga membuka menyusun apa takbirah negeri-negeri dan a memperluaskan sistem syurah meliputi anggota-anggota daripada kepelbagaian umur kan daripada orang tua sampai lah kepada orang muda. Jangan berlaku biasanya orang ambil orang tua-tua kan, orang yang ada wisdom, ada pengalaman banyak. Kan? Tapi Omar ni dia, dia dia, dia ambil pandangan anak muda. Kan? Dan juga banyak lagi lah perkara-perkara lain yang boleh kita tengok berlaku kepada Omar ni. Seorang sahabat yang cukup hebat. Seorang sahabat yang cukup hebat dan juga mentakbir selama 10 tahun sebagai khalifah. Yang satu per tiga daripada keseluruhan apa Uh, tempoh pemerintahan Khulafa Ar-Rashidin eh, sebab Khulafa Ar-Rashidin memerintah lebih kurang dalam 30 tahun kan dan Umar memerintah lebih kurang eh, mentadbir lebih kurang dalam 10 tahun jadi satu dua tiga tu adalah uh, di zaman Umar kan uh, Osman lebih lama lah Osman lebih kurang 12 tahun kan Ali tak tak lama sangat lebih kurang dalam 6 tahun kan Abu Bakar lebih kurang dalam 2 tahun lebih sikit-sikit gitu eh, jadi uh, itu yang berlaku kepada Umar uh, dan Umar ni diriwayatkan bahawa Umar ni wafat eh, pada tahun ke-23 Hijrah 23 Hijrah. Beliau dibunuh oleh seorang hamba, eh, hamba kepada Al-Mughirah seorang Ajam bukan Arab, eh, yang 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 bukannya beragama Islam dan beliau sendiri bila ditanya eh, siapa yang bunuh beliau, kan? Sebab ketika tu berlakunya uh, apa dia? Uh, solat subuh kan, uh, solat subuh Omar sebagai imam kan dibunuh oleh uh, Fairuz Abdulullah kan seorang Ajam, eh. Uh, dan Omar apabila dapat tahu bahawa eh, dia eh, dibunuh oleh seorang yang bukannya beragama Islam, eh, dia bersyukur kan? Ini kita kata macam pelik. lah kan? Eh, dibunuh tu disebabkan bukannya oleh orang bukan Islam, eh, bukannya oleh orang Islam, eh, sebaliknya dilakukan oleh orang yang bukan Islam dia bersyukur kan? Kerana eh, ditakut berlaku pertumbuhan darah eh, di kalangan eh, saudara-saudari Islam yang kita bimbang kan? Kita bimbang jadi itu antara satu benda yang yang ya jiwa besar eh seorang pemimpin yang yang ada pada pada Umar dan antara hebatnya beliau ni dikebumikan di sisi dua sahabatnya iaitu Rasulullah dan juga Abu Bakar Siddiq kan kita tahu lah kisah ni eh ketika Umar nak meninggal tu eh dia, dia dia minta kebenaran kepada Aisyah kan untuk dikebumikan di sebelah dua sahabatnya disebutkan kan lalu Aisyah kata apa Aisyah kata sebenarnya aku simpan lagi satu petak ni untuk aku kan tapi sebab engkau dah minta aku bagi kan jadi Aisyah sendiri tak dikebumikan di kawasan yang sama tu eh jadi Omar diberikan uh, di kawasan itu dan dikebumikan eh di bersebelahan dengan dua sahabat karibnya itu iaitu Rasulullah dan juga Abu Bakar sehingga kan kita pada hari ini kalau kita pergi ke uh, buat umrah atau buat haji kan sekarang dah boleh buat umrah kan uh, pergi dan kita ada ruang masa untuk ziarah ke masjid nabi kita akan ziarah apa kawasan kita kata raudah di sebelah tu ada kawasan masjid apa kawasan rumah aisyah kan kita boleh tengok bila kita nak keluar daripada bab jibril tu ataupun pintu jibril tu kita akan nampak ataupun babul baqi' tu kan pintu baqi' tu kita akan nampak di sebelah kiri kita kan ada ditulis kan ada lubang-lubang tu Di situ adalah tapak di mana di mana Rasulullah Abu Bakar dan juga Omar di kebumi, kan? sehinggalah kepada hari ini masih kekal berada di dalam kawasan Masjid Nabi itu, kan sehingga pada hari ini. Dan Omar ni kalau kita nak cerita sahijul, nak Omar ni mempunyai banyak kelebihan, kan mempunyai banyak kelebihan. Saya dah sebutkan tadi bahawa Omar ni mempunyai banyak manakibnya yang tersendiri, kan. Jadi kalau kita nak kira kan disebutkan oleh Syekh Mahmud Misri dia kata kalau nak buat manakib Umar ni boleh buat buku banyak berjilid-jilid buku boleh buat memang cukup banyak eh, sebab dia adalah seorang sahabat karib kepada Rasul memang sangat rapat memang duduk duduklah duduk dengan Rasul kan eh? kalau kita baca sirah Rasul pun kita akan jumpa bahawa di sana akan ada Abu Bakar di sana akan ada Umar kan dua ni memang sangat rapat dengan Rasul kan dan kebetulan pula memang dua-dua ni adalah apa nama ayah mertua kepada Rasul kan kalau Abu Abu Bakar siapa Aisyah kan menjadi isteri kepada Rasulullah SAW. kalau Omar Hafsah kan menjadi isteri kepada Rasulullah SAW. Jadi dua-dua ni adalah ayah mertua kepada Rasul kan. Jadi dua-dua ni pun selalu eh, Rasulullah SAW berbincang dengan mereka memang sangat rapat memang sangat rapat dan juga mempunyai pemikiran yang Memang fikirnya itu adalah untuk kebaikan Islam kan untuk kebaikan Islam untuk meninggikan agama Allah kan dia tidak ada apa-apa niat yang lain untuk meninggikan diri dan sebagainya tidak ada kan semua sampai tahap saya ingat berlaku peristiwa apa nama uh, apa nabi mengajuk kan Rasulullah SAW alaihi mengajuk kan uh, mengajuk kepada siapa mengajuk kepada isteri-isterinya ha uh, ni boleh baca buku yang uh, disusun oleh sahabat saya Ustaz Luqman Makhtar kan, uh, asam garam Rasulullah disebutkan bagaimana Rasulullah SAW eh, mengajuk kepada isteri-isteri baginda sebulan duduk di atas uh, apa di dalam masjid itu tak balik rumah kan dan tak juga tak tak berjumpa dengan orang-orang lain sehingga kan Umar ni dia naik geram kan dia naik geram kan dia naik geram apa dia buat kan, dia jumpa dengan Aisyah dia kata wahai Aisyah apa berlaku kan Aisyah kata tanyalah anak kau kan tanya anak dia pun pergi jumpa dengan Hafsah Hafsah kan sebab Hafsah juga adalah isteri Eh, kepada Rasulullah eh sampai sampai dia kata kepada Hafsah kalaulah eh Rasulullah kata kamu ni aku bunuh aku bunuh kan maksudnya begitu sekali dia punya jaga Rasul lebih daripada jaga anak sendiri kan eh memang Umar ni memang kelebihannya cukup-cukup banyaklah cukup hebat eh kalau kita nak senaraikan cukup banyak ah ha, cuma dalam buku ni kita fokuskan hanya kepada satu ha, iaitu tentang muafakat. eh tentang muafakat. dan al-Imam Ahmad dalam musnadnya meriwayatkan eh, satu hadis daripada Uqbah eh bahawa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laukan min ba'di nabi eh lakana Umar kan kalau adalah selepas daripada aku ni seorang nabi maka Umar lah orangnya kan eh tapi ah ha, tapi ha, ada tapinya lah tapi eh ha, nabi itu adalah khatamun nubuwah kan khatimun nabiyyin kan eh penutup segala nabi kan nabi yang menutup eh tidak ada lagi nabi selepas daripadanya ha, kalau ada sesiapa yang mengaku sebagai nabi maka mereka itu nabi palsu kan eh musailamah dah juga eh, banyaklah orang zaman nabi pun dah ada mengaku nabi dah kan eh, zaman kita ni apatah lagi kan memang ada ramailah yang mengaku sebagai nabi ni uh, dan kita tak perlu ada syak wasangka lagi kita kena tolak tepi kan eh kalau berlaku lah contohnya kita jumpa kadang-kadang biasanya yang berlaku mudah terpengaruh ni orang yang cuba nak, nak balik kembali, kembali kepada Islam selepas lama jauh kan Jarak jarakkan diri daripada Islam bila nak nak nak, nak dekatkan diri kembali kepada Islam mula jumpa orang-orang yang mengaku sebagai nabi dan sebagainya kadang-kadang kita mudah terpengaruh kan eh jadi benda-benda ni tak perlu kita nak fikir panjang kalau dia dah mengaku nabi tu campak tepi lah kan tak usah percayalah itu memang satu benda yang tipu eh, sebab nabi sendiri pun sebut kalau ada nabi selepas daripada aku pasti Umar orangnya. Nah, tapi Umar pun tak menjadi nabi. Kan Umar pun Ha, tak menjadi nabi ha, jadi bagaimana kita nak kata orang lain eh, boleh menjadi nabi dan hadis ni sebenarnya sahabat-sahabat ya -sahabat, ha, tuan-tuan dan puan-puan ha, dan minta Allah Subhanahuwataala sekalian ha, sudah cukup untuk gambar kepada pak Umar ha, dan juga kaitannya dengan muwaffaq Umar ha, sebab kata-kata seorang nabi adalah wahyu kan wa ma yan tiku anil hawa kan in huwa illa wahyatu Rasulullah ay ha, Rasulullah ni bercakap tu bukannya daripada hawa nafsu ha, Melainkan apa-apa yang Allah Taala wahyukan kepada baginda kan jadi sebab tu kalam nabi ni adalah apa kita kata I kan I kita kena pegang kan kita kena pegang dia tidak ada syak pada hadis kan yang kita kata hadis maudhu' tu tu cerita lain kan itu isu lain eh, tapi secara umumnya nabi hadis dia tidak ada keraguan padanya sama macam Quran juga kan tidak ada keraguan padanya secara umumnya kan tidak ada keraguan pada pada hadis nabi kita kena pegang sungguh-sungguh kan -sungguh. sebab tu nabi pun sebut kan di hujung hujung tahun di hujung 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 zaman eh, pegang kepada dua benda kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya kan eh uh, apa iaitu apa dia Kitab Allah was sunnah Rasulillah kan was sunnah Rasulillah kan? dan juga sunah Rasulullah kita Allah dan juga sunah Rasulullah kita kena pegang dua ni kan eh, jadi walaupun Umar ni bukan nabi tapi dapat dilihat eh, dengan jelas kehebatannya apabila pandangannya bertepatan dengan wahyu eh hal ini kerana ilham yang dikurniakan kepadanya eh, sebab Allah Taala yang bagi ilham kepada Umar kan dan kita pun samalah Kisahnya kan kita kita pun sama Kisahnya yang bagi ilham pada kita ni Allah kan Allah taala kan uh, sebab tu kadang-kadang tu macam saya sendiri tengah buat PhD ni uh, habis ilham kan tak ada tak ada idea kan macam mana nak buat doa pada Allah kan doa pada Allah supaya Allah taala buka minda kan Allah taala buka minda uh, supaya uh, boleh buka jalan boleh rasa uh, diberikan kefahaman boleh menghubungkan antara ilmu-ilmu kan ilmu Khodung sebut Eh, ha, nak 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 buat ilmu baru ni kita kena hubungkan antara ilmu-ilmu kan jadi nak kena tahu banyak ilmu secara mendalam secara meluas kan jadi macam mana nak dapat hubung tu ha, bukan minum susu DHA kan ha, minum susu DHA tu itu budak-budak kan ha, jadi kita ni memang kita kena minta dengan Allah Taala mudah-mudahan Allah Taala bantu kita jadi Omar Allah Taala bagi ilham kepadanya walaupun beliau ni bukannya seorang nabi kan? dan sudah tentu inilah yang disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah laqad kana fi man kana qabla kum min bani israil rijal kan di kalangan bani israil dahulunya ada sebagian orang yang dibisikkan kepada mereka kata-kata kan mereka bukan daripada golongan nabi kan yukallamuna min ghairi an yakunu anbiya kan mereka ni bukan nabi eh ya? tapi ya, jika ada di kalangan umat aku seperti mereka maka umar lah antaranya kan maksudnya umar nilah kan eh? Ya? yang seolah-olah macam ada bisikan-bisikan pada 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 telinganya kan memberikan ilham itulah maksudnya memberikan ilham tu kan jadi bisikan-bisikan sehinggalah Umar ni memberikan kata-kata yang kadang-kadang tu eh sama pula kan antara contohnya kalau saya boleh sebutkan sikit fatabarakallahu ahsanul khaliqin sebagai contoh kan Omar sebut fatabarakallahu ahsanul khaliqin kan tiba-tiba tu ayat Quran fatabarakallahu ahsanul khaliqin kan jadi seolah-olah macam Allah Taala bisikkan kepada Umar tu dulu Kemudian barulah Allah Taala hantar kepada Rasul wahyu tu. Kan kata-kata yang sama. Kan seperti mana yang ilham yang yang Umar dapat. Ha, cuma Umar ni bukan nabi. Kan Umar ni bukan nabi tapi dia adalah orang-orang yang baik dan nak dapat ilham yang baik ni sudah tentulah daripada orang-orang yang yang baik. Dan dikatakan oleh ha, Ibnu Al-Athir, mereka adalah orang yang diberikan ilham dan orang yang diberikan ilham adalah mereka yang dibisikkan sesuatu ke dalam jiwanya. Lalu me mereka menceritakannya berdasarkan firasat dan juga gerak hati dan ia menjadi satu keistimewaan yang Allah Taala bagi kepada hamba yang terpilih seperti Omar. Ha, eh? jadi orang-orang yang terpilih lah macam Omar ni. Kan orang biasa macam kita ni susah sikit. Firasat-firasat eh? kita ni boleh tentu benar. Kan sebab tu kita ni kena banyak berbincang, jumpa dengan orang baik, orang-orang alim, kan tanya pandangan mereka sesuai atau tidak. Cumanya dalam bab kita sebagai orang biasa ni selagi mana tak terkeluar daripada kerangka syariat maka istihat kita tu dibenarkan dalam ruang rangka yang yang tidak terkeluar daripada kerangka yang dibenarkan syarak maka tak ada masalah kan dalam bab benda-benda yang bersifat muamalat sebagai contoh bersifat duniawi kan tidak bersifat dengan sifat-sifat qati -sifat, uh, kan kalau kalau bersifat qati contoh-contoh saya sebut contoh eh semayan semayan zuhur tadi kita semayan zuhur kan semayan zuhur 4 rakaat kita kata oi aku nak aku ni terlebih alim terlebih baik aku nak buat lima rakaat logik akal kita kata lima lebih baik daripada empat dah eh, tapi tak jadi macam tu tak boleh kan Di eh, dia benda yang qati uh, eh, benda yang tetap eh, sabit eh, sabat eh, tak tak boleh kita nak ubah eh, kita kena pegang kan eh, kita kena pegang bahawa itulah dia kaedahnya yang Rasulullah tak, eh, ajarkan kepada kita semaya tu empat mesti empat eh, tak boleh datang fidasat kata lima, lebih baik daripada empat, maka kita pun buat semaya zuhur lima rakaat. Eh, dia tak boleh kan eh kalau kita buat juga maka dia jadi hukumnya haram kan eh sebab al aslu fil apa fil ibadat tawakkuf kan eh asal hukum pada satu ibadat tu adalah kita berhenti stop jangan buat ataupun al haram sebagian sebahagian sebut eh, asal hukum satu ibadat tu adalah haram dan eh, lain adanya dalil-dalil tertentu yang menyebabkan hukum tu menjadi uh, bertukar menjadi hukum-hukum yang lain ha ini kalau bincang fiqh boleh uh, bincang lebih detail lah tentang tentang kaedah-kaedah ini dan at-tirmizi eh al imam at-tirmizi al dalam al-jami' al juga meriwayatkan satu hadis mengatakan bahawa inna Allah ja al haqq ala lisan Umar wa qalbi. Allah Taala menetapkan kebenaran pada lisan Umar dan juga pada hatinya. Maksudnya hatinya terang, lisannya pun terang. Kan bila hati terang tu, jadi bila dia cakap tu Asli daripada hati yang terang tu, maka memberikan kepada pendengar tu bahawa itulah dia gambaran kepada hatinya daripada apa yang berlaku pada lisannya itu kan ha, jadi Uh, gambaran bahawa bagaimana hatinya itu bersih dan hatinya itu bersih eh uh, maka uh, kita boleh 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 dengarlah kan kalau orang hati kotor dicakap tu benda yang kotor-kotor kan uh, kalau orang hatinya bersih dicakap pun benda-benda yang bersih-bersih kan sampai nabi pun sebut kan mayyub min billahi wal yaumil akhir eh siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat hari, hari akhirat eh falyakul khairun aw kan kata yang baik-baik ataupun diam kan uh, jadi umar ni kata-kata dia tu kalau dia kata tu kata yang baik kan kalau dia tak cakap tu dia diam kan maksudnya tak ada keluar benda-benda yang buruk-buruk kan tak ada kan ha, kita ni tak macam jamp campur kan lagi ribah lagi seronok kita ni ha, jadi tak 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 sesuai lah kan jadi nak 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 kawal tu dan juga nak cuci hati kita dengan cara yang baik tu adalah dengan cara kita diam lah menunjukkan bahawa keimanan kita kepada Allah dan juga keimanan kita kepada hari akhirat dan juga satu hadis eh, Rasulullah SAW eh, satu ketika musafir di waktu malam eh, Omar bersama dengan baginda lalu Omar bertanya kepada Rasulullah tentang sesuatu eh, tapi Rasulullah tak, tak jawab Omar tanya lagi eh, Omar dia, dia beberapa peristiwa kita boleh perasan eh. Omar kadang-kadang ni dia suka nak tahu kan satu benda eh. tapi baginda tak jawab lagi kemudian Omar tanya lagi dan baginda tak jawab lagi lalu Omar kata kepada dirinya malam betul ibumu, ibumu wahai Omar kan eh, engkau telah mendesak Rasulullah sebanyak tiga kali Eh, tapi baginda tidak menghiraukannya. Umar pun berkata, aku menggerakkan unta untaku. Eh, lalu melintasi di hadapan orang ramai, aku bimbang turun Al-Quran terhadapku. Maksudnya Umar dia, dia tengok Rasulullah tak tak cakap apa-apa, dia pun patah lari lah kan. Dia bimbang turun Al-Quran cerita pasal keburukan dia ni. Kan? Sebab Al-Quran ni bila dah dah turun, selagi mana tak berlakunya nasib masuk, dia kekal dalam tu kan. Ha, dia bimbang. Ha, jadi dia lari siap-siap. Tiba-tiba, -siap. -siap. Eh, tiba -tiba, uh, dia dengar orang panggil nama dia. Umar, Umar panggil. Ya? Kan? Maka aku katakan sungguh aku bimbang Quran turun terhadapku Maksudnya Al-Quran turun eh, menceritakan perihal dia. Eh, jadi dia pun pergi berjumpa. Patah balik jumpa dengan Rasulullah dan mengucapkan salam assalamualaikum. Rasulullah pun bersabda. Rasulullah kata apa? Sungguhnya malam ni telah, telah turun satu surah. Eh, yang aku lebih sukai surah tersebut daripada terbitnya matahari. Maksudnya Nabi Suhu lalu baginda membacakan Inna fatahna laka fatham mubina. Kan? Eh? Inna fatahna laka fatham mubina. Satu surah yang baiklah dan apa menceritakan bagaimana Allah taala membuka pintu hati Omar kan dan juga melapangkan dadanya dan juga perkara tersebut bila bincang dalam bab muafaqat ni seperti yang saya sebutkan tadi bahawa muafaqat ni tak berlaku hanya pada Umar sebenarnya dia berlaku kepada para, para, apa para sahabat yang lain juga antara ini Abu Bakar dan juga Mus'ab sehingga kan satu kitab yang banyak saya rujuklah ketika menulis buku ni adur al-mustatab eh disebutkan eh, muafakat pada sahabat lain eh antaranya ali dan juga lain-lain ramai eh, pada sahabat lain juga ada muafakatnya eh, sebab eh, nabi hidup sebagai rasul ni lebih kurang dalam eh, berapa tahun kan eh, 10 tahun 13 tahun 23 tahun lebih kurang menjadi rasul eh, jadi pada sahabat ni sentiasa ada di sekitar rasul eh, belajar bersama dengan rasulullah uh, apa uh, men apa Uh, bersuhbah eh uh, bersama dengan Rasulullah eh uh, belajar dengan Rasulullah uh, dan sentiasa bertanyakan hal-hal uh, tertentu kepada Rasulullah sehingga Rasulullah kadang-kadang tidak mampu menjawab dan sebagainya memberikan pandangan kepada Rasulullah dan sebagainya dan pada akhirnya turun ayat Quran tertentu yang menunjukkan bahawa eh uh, apa menyetujui pandangan uh, pada sahabat tersebut kan eh uh, jadi bukan saja berlaku pada Umar kita kena faham gitulah eh uh, cumanya banyaknya berlaku kepada Umar uh, sebab macam kita bacakan hadis tadilah Kan bila Omar duk, tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi ya, sehingga pada akhirnya nak turun ayat Quran, kan? Ha? Ada kaitannya dengan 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 Omar. Okey, kita masuk dalam bab. Ha, baru nak masuk bab, ya? Apa masuk muafaqah Omar ni? Okey, apa masuk uh, Omar ni? Sebenarnya muafaqah Omar ni adalah satu istilah yang diambil daripada kalam Omar tu sendiri. Eh, sebab Omar dia ada sebut dalam satu kita kata atharlah, kan? Athar ni maksudnya kalam uh, kalam sahabat, kan wafaqtu rabbi fi salas dia kata sebut wafaqtu eh? rabbi fi salas pandanganku bertepatan dengan ketetapan tuhanku dalam tiga perkara ni hadis ni ada beberapa disebutkanlah apa dia tiga perkara tu nanti kita akan bincangkan dalam dalam bab detail tentang muafakat tu jadi wafaqtu rabbi fi salas pandanganku bertepatan dengan ketetapan tuhanku dalam tiga perkara kan jadi daripada wafak tu tu Lahir ni perkataan muafakot. Kan? Dia kalau macam orang Arab lah. Kita setuju kan? Kita sebut anak wafik. Kan? Aku setuju. Wafik. Eh? Wafik. Wafak tu maksudnya... Pandang, pandanganku sama dengan Tuhanku dalam tiga perkara. Dia, dia macam tulah kan? Aku bersetuju dengan Tuhanku. Pada tiga perkara. Dia, dia, gitulah lebih kurang. Kita nak ni kan? Dan menurut Ibn Hajar eh. Ibn Hajar ni... Dia syarah hadis ni. Sebab hadis ni dia oleh Al-Bukhari. Dia kata... Omar bila dia sebut wafat tu salas menunjukkan bahawa adab yang tinggi kepada Allah. Ini ha, ni sahabat-sahabat, tuan-tuan -sahabat, eh, yang dirahmati Allah subhanahuwataala sekalian kan. Uh, adab eh, kita pada hari ni bila bincang uh, dalam bab pendidikan saya ni bidang pendidikan. Eh, bab adab ni satu benda yang besar lah, eh, sebab kita ni uh, apa nama macam kita ni lah sesi webinar kan Ibn Khaldun sebut dalam Al-Muqaddimah dia kata apa kenapa orang dulu tu adabnya tinggi kan antaranya adalah kerana ni mereka bersusah payah mencari para guru kan ha nak dapat satu hadis kadang-kadang sampai sebulan merantau nak dapat satu hadis je kan dapat dengar ada satu ilmu yang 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 tinggi nilai dia daripada seorang syekh ha kan ha, mereka merantau jauh nak dapatkan ha, dan kesukaran itu menyebabkan ilmu tu berkat kan dan daripada situ datangnya adab kan kita hari ni mudah kan jadi kadang-kadang adab tu makin kita tinggalkan tinggal kita fokus pada uh, konten ilmu dan sebagainya ni. dan adab ni kita tak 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 fokus sangat eh dan sehingga kan para para ulama pun bincang panjang kan mana datang dulu ilmu ke adab kan eh adab ke ilmu mana mana dulu datang kalau kita mendidik ni mengajar ni dalam konteks pendidikan ni kita nak ajar adab ke nak ngajar ilmu kan nak dapat ilmu ke nak nak dapat adab kan eh? kalau kalau tanya saya saya kata dua-dua kita dapat kan eh, daripada ilmu kadang-kadang datang ke insafan eh? sehingga menyebabkan kita ni jadi seorang yang beradab Eh, daripada adab juga menyebabkan kita boleh dapat eh, ilmu dengan keberkatan dan sebagainya. Eh, jadi Ibnu Hajar dia kata Umar menunjukkan adab yang tinggi eh, bila mengatakan bahawa wa rabbi fi salas. Eh, kata pendapatku bertepatan dengan ketetapan Tuhanku dalam tiga perkara. Sebab Umar boleh je sebut. Disebut apa? Wa rabbi fa al-Quran ala wafqi ma Kan? Umar boleh je sebut gitu. Eh Tuhanku bersetuju dengan pendapatku Lalu menurut Al-Quran, menurut pandanganku. Boleh je Omar nak sebut. So mana adab dia? Ha, ini cerita dalam bab kodok lah sebagai contohnya kan. Eh, bahawa eh, kata Ibn Hajar, dia kata diisyaratkan oleh Omar bahawa hukum Quran dulu. Barulah dia yang sebut. kan? Eh, sesuai dengan hakikat kodok kodak lah. Bahawa Allah Ta'ala ni bila dia susun uh, apa bumi kan. Eh, bila Allah Ta'ala susun bumi. Eh, bila, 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 bila cipta kan. eh, ciptakan. Allah Taala menciptakan langit dan juga bumi ni Allah Taala cipta al-qalam kan al-qalam maka kerja al-qalam ni adalah mencatat apa yang akan berlaku daripada awal hingga akhir maksudnya apa nama tu qada qada tu dah dah ada dah ketetapannya pelaksanaannya bagaimana tu Allah Taala dah susun dah kan ketetapan tu dah ada dah cuma tinggal berlaku je lagi kan tinggal peristiwa-peristiwa tu untuk berlakunya uh, sesuatu perkara tersebut kan uh, maka turunnya ayat Quran tu pun Allah Taala dah susun dah. Kan cuma tinggal peristiwa Allah Allah Taala nak gerakkan Umar untuk menyebut perkara yang hampir sama. Kan? jadi sebenarnya apa yang berlaku dulu yang berlaku dulu sebenarnya adalah ketetapan Tuhan Ayat Al-Quran tu dah ada dah. Pak. Kan? tinggal lagi bila Umar sebut sesuai dengan satu peristiwa tu bawa ayat Quran tu turun. Jadi pandangan mata zahir kita adalah kan pandangan mata zahir kita manusia ni kita akan kata bahawa ini menunjukkan baru Omar sebut baru Al-Quran turun. Kan? Kita akan nampak gitulah. Omar sebut bawa Al-Quran turun. Jadi Allah Taala setuju dengan Omar. kalau ha, kita kata gitulah. Tapi tak betul macam tu sebenarnya al Quran tu dah ada dah. Kan? Cuma peristiwa tu berlaku. Kan Allah Taala gerakkan Omar untuk menyebut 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 pandangan-pandangannya barulah Al-Quran tu diturunkan kepada Omar. Eh ha, diturunkan kepada Rasulullah SAW. Ha, jadi pandangan mata kasar kita nampak Omar sebut dulu bawa Al-Quran. Kan tapi sebenarnya Al-Quran tu dah ada dah. Kan sebab tu eh Umar disebut wa rabbi fi salas. Kan aku ni pandangan aku ni bertepatan dengan ketetapan Tuhanku. Kan dia tak sebut bahawa Allah Taala setuju dengan aku. Eh tak mungkinlah. Kan macam kita cerita dalam bab apa nama? Macam kita cerita dalam bab surah Al-Lahab kan. Eh si ada Abi Lahab bin Watab. Kan Allah Taala laknat Abu Lahab eh, sampai para ulama bincang panjang kan eh, sebab Abu Lahab adalah satu-satunya individu yang Allah Ta'ala laknat ketika dia masih hidup. kenapa kenapa hebatnya surah Al-Lahab tu? Sebab Abu Lahab boleh je nak against Nabi menunjukkan bahawa Al-Quran ni ada keraguan padanya dengan cara apa? Dengan cara Abu Lahab masuk Islam. Ya, sebab surah Al-Lahab tu melaknat Abu Lahab. Kalau Abu Lahab masuk Islam, sudah tentulah anak anak tadi hilang kan? tapi tak. Bila Allah Ta'ala turunkan surah Al-Lahab tu dalam keadaan Abu Lahab ni Against Islam dia menunjukkan bahawa Abu Lahab takkan masuk Islam kan uh, Abu Lahab takkan masuk Islam kan jadi Allah Taala dah tahu dah apa yang akan berlaku kepada Abu Lahab ha? sehingga ke hujung hayatnya uh, dia kekal menentang uh, menentang Islam dan juga Abu Lahab sendiri pun mati dalam keadaan hina kan ha? kita tahu kisah dia bagaimana dia mati selepas daripada perang, uh, perang perang Badar kan dia tak mati di perang Badar dia mati selepas daripada perang Badar kan eh, dia mati eh, dia kerana eh, terkena pukulan kayu kan ha, kerana terkena pukulan kayu menyebabkan eh, ketika tu pun dia ada satu sakit dan Allah Taala tarik nyawanya ketika tu mati ha, dan mati tu pun body dia pun jasad dia tu pun tak dipedulikan oleh sesiapa sehingga membusuk eh, selama beberapa hari kan selama beberapa hari sehingga akhirnya anaknya mengambil tanggungjawab itu pun memandikan daripada jauh sebab busuk kan sebab busuk dan juga ada sakit yang takut dijangkiti kepada orang-orang hidup. jadi mereka Abu Lahab ni di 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 dikebumikan dengan cara yang hina. jadi surah Al-Lahab tu turun dalam keadaan Abu Lahab ni melaknat Abu Lahab dalam keadaan Abu Lahab masih hidup. Kan Firaun Allah Taala anak juga tapi dalam keadaan apa Firaun ni telah mati. Kan jadi logiklah maksudnya macam kita cerita dalam istiqomah lah. Istiqomah ni sampai mati kan. Selagi mana tak mati boleh tentu istiqomah. Tak ada siapa boleh kata kan ah, Wan Ali Akbar ni akan istiqomah menghasilkan buku tak ada siapa boleh kata saya pun tak pandai nak cakap kan sebab belum mati lagi kan nak tahu istiqomah tak istiqomah tunggu mati dulu kan kalau dah mati oh memang sampai ke hujung hayat eh, dia kekal eh, bersama dengan ah, menulis buku maka dia ni memang istiqomah menulis buku contohnya gitu kan ah, jadi Abu Lahab ni diturunkan dalam keadaan dia masih sihat kan jadi tu dalam bab-bab jadi Allah Taala dah susun daripada awal kan tu yang kita kata kodok-kodal tu ketetapan dan juga pelaksanaan tu. Ya eh, jadi Al-Quran tu dah ada dah. Sehinggalah pada akhirnya. Kan bila berlakunya peristiwa tersebut barulah Al-Quran tu eh, diturunkan. Eh, sebab Al-Quran ni pun diturunkan secara ansur-ansur kan eh, kepada Rasulullah SAW eh, Maka kita dapat lihatlah antaranya nya beberapa peristiwa antaranya apabila Omar mengatakan suatu perkara dan dia berhajat untuk memalukan perkara tersebut kepada Rasulullah dan Rasulullah telah bersedia dengan wahyu tertentu yang telah diterungkan kepadanya oleh Jibril nanti kita akan bacakan cerita tentang kisah penurunan ayat 97 dan juga 98 surah surah al-baqarah al-baqarah yang akan kita perincikan kemudian baik seperti mana yang saya ceritakan di, di awal tadi Soalan daripada ketua panel kan seorang soalan daripada ketua panel saya dulu dia tanya berapa muafaqat umar kan berapa muafaqat umar jadi soalan tu agak terpakulah terpaku nak jawab pada pada awalnya eh jadi ketika tu kita buka contohnya daripada tafsir al-qurtubi dia nyatakan bahawa adanya lima kan dia tak kata ada lima cuma dia dia senaraikan Al imam al-qurtubi dia senaraikan dalam tafsir dia ada lima kemudian Al-Imam Nawawi eh, dalam syarah Muslim eh, dia senaraikan ada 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 enam dan Al-Imam Nawawi sendiri sebut eh, bahawa walaupun disenaraikan enam eh, dia tidak menafikan kemungkinan adanya eh, muafaqat lain selain daripada enam ini dan Al-Hafiz Ibn Hajar sendiri dalam Fatul Bari mengatakan bahawa beliau menemui 15 muafaqat Umar eh, tapi dia tak senaraikan melainkan lima yang yang, yang, yang saya nyatakan di sinilah eh, iaitu solat atas makam Ibrahim eh, hijab isteri Rasulullah dan juga ayat tentang kebenaran menceraikan isteri oleh Rasulullah eh, cerita dalam bab tawanan badar ada juga larangan untuk solat atas jenazah munafik eh, nanti kita akan perincikanlah satu persatu selepas daripada ini insya-Allah dan Al-Hafiz Ibn Hajar juga sama seperti Al-Imam Nawawi Tidak menafikan kemungkinan adanya yang lebih selain daripada yang yang disebutkan tersebut Dan Al-Imam dalam kitab eh, Tarikh Al-Khulafa menyerahkan 21 Muafak Omar Uh, yang diambil daripada uh, apa asy-Syaibani eh? dan termasuk daripada 21 tersebut tersebut adalah uh, ayat Quran yang telah dimansuhkan uh, iaitu asy-syaikh wa syaiqah izaz zania kan cerita pasal zina kan uh, serta ayat daripada uh, kitab Taurat dan daripada 21 uh, senarai tersebut ada 17 ayat yang masih kekal berada dalam Quran eh? iaitu seperti yang saya senaraikan nilah eh ya, ada daripada surah al-baqarah daripada surah al-ahzab eh surah al tahrim eh surah al-anfal nanti kita akan baca satu persatu insya-Allah. panjang ni insya-Allah kan. Ha, saya ingat mungkin tengoklah sampai raya pun tak habis lagi kot eh kita pun buat dua minggu eh minggu sekali insya-Allah satu-satu. Dan uh, seperti yang saya sebutkan tadi uh, kitab uh, ad-dur al-mustatab eh uh, antara kitab yang banyak uh, dirujuk ketika menyusun kitab ni dia membagikan muafak Omar tu sendiri kepada tiga eh, iaitu muafak Omar lil Quran ini yang kita bincangkan dalam buku ini dan yang kedua adanya muafak Omar uh, sunnah maksudnya dengan, dengan hadis Nabi sendiri pun ada juga dan ada juga muafak Omar eh, lil kau di sahabah dengan pandangan pada para sahabat cuma disebabkan manakib yang kita bincangkan ini adalah uh, Omar uh, Quran maka itu yang kita fokuskan eh, kepada dalam buku inilah dan di sini Uh, apa dalam ad-dur al-mustatam tu disenaraikan 23 ayat eh, yang ada dalam Quran yang boleh dikategorikan eh, sebagai muwafaqah Umar dan ada sebahagian daripada ayat Quran tu yang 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 menjadi penyambung lah kepada ayat-ayat yang kita dah se dah sebutkan daripada tarikh uh, al tadi kan eh? kemudian uh, adalah digabungkan digabung digabung-gabungkan dengan beberapa Uh, kitab yang lain lagi antaranya daripada kitab uh, tafsir uh, saya masa itu duduk rujuk uh, kitab Imam Suyuti di bab nukul kan uh, jadi ada kekeliruan tentang uh, ayat uh, ayat hijab eh ayat hijab eh uh, sama ada ayat 53 ataupun ayat 59 eh uh, jadi kita, bila kita pisahkan antara dua ayat ni maka terjadilah keseluruhannya adanya 26 uh, muafakat Umar tanpa uh, saya ambil lagi adab yang ditunjukkan uh, oleh alim Imam Nawawi dan juga Al Imam Uh, Al-Hafiz Ibn Hajar bahawa walaupun disenaraikan dalam buku ni 26 uh, tapi kita tak nafikan bahawa kemungkinan ada lagi selain daripada senarai 26 yang uh, diceritakan di dalam buku ini. Uh, dan insya-Allah satu persatu ni kita akan uh, detailkan uh, pada minggu-minggu yang akan datang insya-Allah. Jadi untuk uh, siri yang pertama ni uh, saya ingat uh, cukup sekadar ni kot. Uh, cukup sekadar ni daripada saya kalau ada uh, sebarang isu dan juga persoalan insyaallah kita boleh uh, bincang insyaallah uh, jadi saya ingat cukup sekadar tu uh, sejam hampir sejam lah uh, berlalu uh, sebagai mukadimahnya pada hari ini uh, mudah-mudahan ada manfaatnya secara bersama kepada kita insyaallah wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam assalamualaikum. Assalamualaikum. Ustaz ada boleh buka soalan ke? Ke macam mana tu? Uh, boleh-boleh sila-sila Buka nah, soalan boleh jawab tu tak tahulah <laughs> uh, Silakan jemaah ya, ada apa-apa <laughs> soalan Tuan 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 Okey oh, ada daripada Nadia eh. uh, Okey saya bacakan soalan dia eh. Uh, nanti boleh-boleh boleh chat Ataupun boleh juga kalau nak ni lah Assalamualaikum Ustaz, Muafakat Umar ni pendapat Umar tentang persoalan tentang hukum ke macam mana sebab uh, masuk lambat zoom, uh, ok tak apa uh, Puan Nadia dia macam ni, Muafakat Umar ni dia ada pelbagai lah uh, sebahagiannya adalah tentang hukum-hukum sendiri ya, okay, tapi tak semestinya berkaitan dengan hukum saja eh, ada juga pendapat-pendapat uh, lain yang, yang yang, yang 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 tidak ada implikasi hukum pun ada juga kan, okay, macam saya sebutkan tadi Fatah Baruk Allah Ahsanul Khalikin dia adalah tentang kegaguman Umar terhadap uh, apa uh, terhadap uh, apa nama kita kata science kan? Ha science yang berlaku dalam rahim ibu. Kan nanti kita akan detailkan insya-Allah. Ha hari ni saja nak timbukan persoalan-persoalan dulu. Kan? Ha supaya nanti boleh hadir lagi bersama insya-Allah. Ha boleh pun Nadia. tapi maksudnya bukan spesifik hanya kepada hukum-hukum tertentu lah. Ha, dia ada lagi perkara-perkara lain juga ha, yang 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 berlaku. Allah alam. Sila kalau ada soalan lain? tak ada dah. <laughs> Okey kalau tak ada saya ingat itu saja kot. Eh uh, Ustaz Yusof boleh ustaz insya-Allah kita uh, jumpa lagi nanti insya-Allah. Insya-Allah saya saya minta maaf banyak atas sebarang kekurangan. Uh, kita kira hari ini sebagai mukadimah sajalah insya-Allah. Apa-apa hmm. sebarang idea ataupun cadangan untuk tambah baik uh, boleh berhubung dengan saya insya-Allah. Allah Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan balik pada Ustaz Yusuf Arma'in insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan kepada Al-Fadhil Ustaz Wan Ali atas pengisian sesi pertama pengenalan kita pada uh, petang ni. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam uh, dua minggu. Ya, yeah. uh, Ustaz Wan Ali akan berselang-seli dengan Dr. Uh, Yusuf Ismail insyaAllah ataupun bagaimana nanti kita tunggu pada pengumuman lah. Okey, terima kasih banyak-banyak sekali lagi Ustaz atas uh, apa pengisian pada petang ni, uraian yang sangat baik, pengenalan yang sangat baik. Uh, semoga dapat uh, terus menyampaikan ilmu kepada kami Ustaz. Insya-Allah kita jumpa lagi nanti. Insya-Allah.